not what are you saying? I don't understand a single word you're saying. you know, bila kita ada masalah dengan diction ya, apa yang you perlu buat ialah you sebut kataan tu dulu. Jangan nyanyi, tak payah nyanyi dulu, cakap je dulu ya. Misalnya you cakap watching on and on again. Can I have you say that please? Watching on. Tak payah nyanyi, cakap yang watching on. Watching on and on. Watching on and on again. Watching on and on again. And on again. And on again. Lepas tu you makin lama makin laju, makin lama makin laju. Laju sikit cakap. Watching on again. Okay, itu yang Aizat Aswad perlu buat ya. Berlatih cakap slow dulu, slow, and then you pick up tempo, makin lama makin laju. Okay, now the song is apa tu, fun kan? So you, I don't know, but you look so uncomfortable on stage. Maybe kerana you tengah fikirkan apa benda yang aku cakap ni kan, nak tengah fikir kan. So you nampak tak selesa bila menyanyi tu ya. This song sebenarnya vocally it's not taxing at all. Tak sukar ya, tiada apa yang sukar tentang lagu ini. So you have to take care of your breathing. Bila you melompat-lompat tu, suara you pun melompat juga sekali dengan you punya lompatan itu ya. So you have to be very careful about okay. that. Alright? Okay, terima kasih Syafinaz. Atan, silakan Atan. Aswad. Awad. Hang buat apa? Aswad, saya tengok awak punya video klip yang dulu tu, masa awak kena campak tu. Okey, awak nyanyi. Tapi hari ni awak entah awak terbang ke mana, saya pun tak tahulah. Tapi macam mungkin awak tidak menjiwai lagu-lagu yang sebegini. Tak ada jiwa kan? Jangan tipu, boleh nampak. Awak tidak berjaya menjiwai langsung. Awak adalah salah seorang peserta yang mempunyai vokal yang bagus dalam AF ni. You know that? Okay. Don't make me speak English, okay? Ha. Ustaz, apa Aswad, kalau lagu-lagu tak mau faham, tumpukan yang khusus sikit, lebih sikit, walaupun lagu ni nampak simple. Yeah. Kita jangan ambil benda tu macam nampak senang tau. Okay. Ha. So awak kena berhati-hati. Penguasaan pentah awak terlompat sana, terlompat, tak ada poin. Okay, terima kasih Hatan. Hatan dah cakap slowly dekat rumah. Don't let me speak English. Sampai saya, don't let me speak English. Okay. Sekarang, dulu Hatan kata, awak adalah pelajar yang melontarkan suara paling bagus. Hatan kata, satu minggu yang lalu. Tak apa, sudah jadi minggu ini, saya tak tahu. Jadi mungkin Oji, apakah pula kesinambungan kritik Oji daripada minggu lalu? Silakan Fauziah. Don't make you speak English, ya? Yep. That means you're angry lah if you speak English. Okay, now I know Hatan, alright. So, I speak Minang, kan? Okay. cakaplah Minang dan suka. Silakan. Awak hak macam ayam de la peh kat dalam test. Habak, Zat. Hampar puapa, Swan. Okay. Aswad, lagu ni penuh tenaga, penuh apa, memang betul kita cek tak dengar apa. Cek mana watching. So, dia antara watching dan watching, okay. Agak keliru, gagal keliru. Okay, jadi Aswad, itu kalau aku garam lepas semua kecup perut. Cek kena buat lawak, Aswad. Okay, Aswad, memang awak nampak sangat Aswad tidak selesa dengan lagu ni. Mungkin sesuatu yang baru kerana jiwa Aswad sentiasa balada dan rock. Okay, tapi macam mana pun kerana saya menyuruh awak keluar daripada comfort zone awak, and that was what you did tonight. Thank you for making an effort. Alright, thank you so much. I want to see a much, much, much better performance next week. Ya, Aswad? Ya, insyaAllah. Aswad? Okay.